Okay, the combo, sí. Okay. Okay, tu cara. Okay, welcome to the Poco family. What we have here? Okay, kita ada you have embroidered machine of everything, nothing. Okay, Poco. Actually, ni first time saya beli Poco phone. Okay, apa kita ada ni? Banyak kat bawah tangan ni. Okay, kita ada macam biasalah, macam nama benda tu. Okay, kita ada kat sini manual books. Sticker kot. Macam Apple kan, kalau beli barang dia, dia bagi sticker. So, dia dah ikut kot. Okay, so kita ada kat sini. Casing. Casing handphone. Okay, lepas tu okay, handphone lah. Wow. Handphone nya berat juga phone. Okay, apa yang kita ada kat lalang ya? Okay, kita ada ni, dia panggil berapa watt ni? Okay, dia kata berapa watt lah, saya lupa. Watt 27 watt. Output dia 27 watt. Mungkin 30 watt kot. Okay, nanti saya akan pasang balik. So, ni dia punya okay. Type C. Original Poco punya tu. Type C ya. Agak-agak berapa in dia punya. Saya rasa yang setengah meter kot. Biasa setengah meter. Tak pula abaikan dia. Apa lagi? Ada? Ada? Ada. Okay. This is the phone. Okay, tengok kat sini dia tulis Snapdragon 860 2nm octa-core CPU up to 2.99 GHz, 120Hz, 6.67 FHD dot display, Corning Gorilla Glass, lightning fast, NFC enable, 5160mAh, type battery, liquid cool technology 1.0+. Yeah, okay, this is the phone. Okay, kita ada kat sini, kamera dia kata dia 48 megapixel AI super camera, designed by Poco. So ni dia punya number series lah. So kat bawah ni dia ada lubang audio jack 3.5 dengan type C punya charging port. Lepas tu speaker. Lepas tu body dia. Kat atas ni ada IR blaster. IR blaster pun. IR blaster kat tepi ni dia ada. Tepi ni dia punya fingerprint scanner dengan home button. Ya sayang, kejap. Okay, depan kamera dia notch 3. Lepas tu dia dah ready letak glass. Bukan tempered glass. Screen protector. Kejap. Okay, screen protector. Okay, itu sahaja. Nanti saya on lah. Saya cuba dulu. Okay, bye.